Assalamualaikum dan selamat datang ke program E Belajar Kimia Tingkatan 5 anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Melaka. Pada kali ini dalam video ni saya akan berkongsi mengenai kimia consumer dan industri. Bersama saya Cikgu Azlina binti Awang dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka dan pada kali ini standard pembelajaran ialah 5.3 bahan tambah dalam makanan. Okey, so first kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan bahan tambah makanan? Eh ha? bahan tambahan makanan ialah bahan semula jadi atau sintetik yang ditambahkan kepada makanan untuk menghalang kerosakan atau untuk memperbaiki rupa bentuk, rasa atau tekstur makanan. Eh ha? Kementerian Kesihatan telah menguatkuasakan Akta Makanan 1983 dan peraturan-peraturan makanan 1985. Okey, terdapat beberapa Uh, jenis bahan tambah makanan iaitu pengawet, pengantioksida, pengemulsi, pemekat, penstabil, pewarna dan perisa. Okey, kita tengok satu persatu. Uh, bahan tambah dalam makanan yang first ialah pengawet. Apa fungsi dia? Fungsi pengawet ialah untuk menghalang atau melambatkan eh pertumbuhan bakteria atau kulat supaya makanan dapat disimpan lebih lama. Eh? Menghalang melambatkan pertumbuhan bakteria atau kulat. Okey, so apa contoh pengawet? Contohnya ialah garam. Eh? Pengawet mesti digunakan untuk makanan yang sesuai. Eh? Kalau ikan kering, pengawet sesuai ialah garam. Ha, bukan gula. Gula sesuai digunakan dalam jam. Okey, sekiranya jeruk, kita gunakan cukur. Ha? Sos, sos cili, asid benzoid, natrium benzoat dalam roti. Ha? Dalam makanan berasaskan daging seperti sausage kita guna natrium nitrit atau natrium nitrat sebagai pengawet. Dan pengawet sulfur dioksida digunakan dalam pembungkusan buah-buah kering. Okey, ini ialah pengawet. Peng antioksida digunakan untuk melambatkan peroksidaan lemak, ha, lemak. Mencegah ketengikkan makanan yang berminyak atau berlemak. Okay. Contoh Contoh antioksida ialah asid ascorbic dalam digunakan dalam gula-gula. Asid sitrik dalam kek dan biskut. Ah ha, tokoferol ha, dalam margarin. Perisa, ha? fungsi perisa menggantikan rasa asli yang hilang semasa pemprosesan, menambahkan rasa atau bau harum untuk menyedapkan makanan dan menggantikan perisa makanan yang mahal, yang didapati secara bermusim seperti buah-buahan yang tertentu. Okay? Ha, contoh kalau perisa durian, ha, perisa durian, durian kan uh, bermusim, jadi kalau kita guna perisa semula jadi, jadi uh, perisa tu dapat digunakan bila-bila masa saja eh. Okey, contoh perisa monosodium glutamat, dalam mie segera. Aspartam, sorbitol, stevia ni digunakan uh, sebagai pengganti gula eh. Uh, kerana rasanya yang manis. Uh, belakang ni gambar uh, slide saya ni ialah gambar pokok stevia eh, daun stevia. Dan ester Ha, seperti propil etanoat dan etil butanoat ha, untuk perisa nenas. Penstabil. Fungsi dia memberi tekstur yang seragam dan licin. Contoh penstabil lah pektin digunakan dalam jam. Agar-agar ha, dalam membuat jeli. Okay. Pengimalsi. Eh, Membawakan dua cecair yang tidak bercampur. Ha, macam contohnya air dan minyak tak bercampur. Ha, jadi kita guna pengimalsi. Eh. Contoh pengimalsi ialah monoglycerida atau diglycerida dalam peanut butter, eh, mentega kacang. Lecithin digunakan dalam coklat eh, kerana dalam coklat terdapatnya kandungan minyak. Pemekat. Ha? Fungsinya ialah untuk memekatkan cecair. Contoh pemekat ialah kanji, gelatin, agam akasia, agam zantan. Digunakan memekatkan sup atau sos. Ha? Dalam jam pun ada. Pewarna. Ha? Digunakan untuk menambah atau mengembalikan warna makanan supaya kelihatan lebih menarik dan lazat. Jadi warna yang digunakan uh, sebatian azo. Uh, untuk warna kuning, merah, perang. Uh, sebatian trifenil, warna-warna gelap sikit, hijau, biru, lembayung. Eh? Uh, warna lembayung macam warna purple gitu, violet. Eh? Uh. Caramel memberikan warna perang. Okay. Ini contoh kod, eh? Uh, kod warna ni. Eh? Uh, blue number one, blue number two, green. So ada pelbagai jenis warna. Eh? Uh, Okey, kalau kita beli gula-gula yang warna-warni tu, kebanyakannya adalah pewarna tiruan ya. Okey, so kenapa kita nak gunakan bahan tambah dalam makanan? antara reason dia ialah supaya makanan kekal lebih lama, kekal segar lebih lama, makanan kelihatan lebih menarik, rasanya lebih sedap kerana ada tambahan perisa. Tanaman dan buah-buahan bermusim dapat dinikmati sepanjang tahun. Antara kesan buruk bahan tambah makanan pula ialah gangguan saraf, asma, ruam dan hiperaktif untuk kanak-kanak, kanser dan boleh menyebabkan alahan. Okey, so sekian saja. Harap video ni dapat membantu you all buat persediaan pada tajuk bahan tambah makanan. Terima kasih.